Dia pun pernah kena gotan saya-saya. Kau tengok gaya dia memang. Baik. <laughs> so uh, <laughs> mahamah, Ini Google. Indra Mahmoudah. Tuan Yang Di-Pertua, uh, saya minta Perdana Menteri menyatakan apakah langkah-langkah kerajaan dalam meningkatkan usaha-usaha sekolah serta mengukuhkan kerjasama antara pihak sekolah ibu bapa, komuniti setempat dan agensi keselamatan bagi menangani isu keselamatan dan kesejahteraan murid di peringkat akar umbi silakan Mdm Menteri Tg. Betul, terima kasih yang nama kota yang tentunya juga punya pengalaman dalam soal pendidikan ini dan juga faham masalah pendidikan ini masalah melibatkan anak-anak sekolah guru, ibu bapa, persekitaran dan budaya dalam masyarakat. Dan uh, setakat ini, seperti yang dimulakan sejak dulu, bahawa langkah-langkah uh, yang diambil oleh Kementerian memperbaiki apa yang dianggap kelemahan yang ada dan mengambil kira peranan ibu bapa, pandangan akademia, pandangan guru-guru, uh, uh, kerajaan setuju menubuhkan Majlis Pendidikan Negara supaya diselaraskan semua pandangan itu dan diperkemaskan beberapa langkah yang perlu. Uh, ada jatuh kuasa di tubuh sebelum ini pun iaitu umpamanya soal keselamatan. Uh, bila polis masuk itu dia ada juga kalangan yang setuju untuk menjamin keselamatan. Ada juga dari segi pendidik akademik yang bimbang kerana dia memberikan fokus bahawa um, ada ada gangguan daripada keselamatan, pasukan keselamatan. Tapi melihat kepada beberapa masalah buli, masalah penderaan, masalah jenayah di sekolah, keputusan kerajaan ialah untuk meneruskan tapi memberikan pandangan dan panduan supaya polis itu memantau dan tidak menimbulkan keresahan kepada anak-anak. Dan budaya anak-anak sekarang ini tak seperti mana generasi saya kecil-kecil dulu -kecil kalau lihat polis yang kita panggil mata-mata tu gerun. Sekarang ni kadang-kadang um, budaya itu dah berubah. Uh, tetapi um, kempen anti buli perlu ditingkatkan. Dan saya setuju uh, dalam kota bahawa ini bukan soal pergeringan dan dia melibatkan ibu bapa. Ibu bapa tidak boleh elak daripada memikul tanggungjawab ini. Guru-guru tentunya ya. Uh, dan kementerian di segi keseluruhannya. Tetapi uh, budaya buli ini uh, memang pernah berlaku dulu saya masih ingat semasa saya menteri pendidikan menghadapi masalah buli di sekolah menengah ceras yang mengejutkan dan sangat membimbangkan tetapi dia menuntut satu tindakan yang sangat keras dan tegas juga pertamanya kepada pengetua dan guru yang bertanggungjawab ya dia tidak boleh melepaskan tanggungjawab itu juga kemudian langkah-langkah lain diambil jadi Tahun demi tahun kita dengar kisah-kisah dan sekarang ini dengan media sosial, perkara ini nampak lebih ketara. Tapi eh, sekarang ini uh, dilibatkan ya secara langsung uh, PIBG biji uh, selain daripada berbagai -peg kementerian pendidikan dan guru-guru. Kemudian uh, uh, community dari ibu bapa saya uh, percaya. Uh, yang berhormat dan kita boleh bantu memberikan juga pencerahan tentang langkah, langkah tambahan yang harus diambil tapi saya fikir soal ini masih lagi soal akhlak, soal nilai soal pahaman dan bagi kita tentunya didikan Islam tapi didikan Islam pun kalau kita tidak beri pencerahan dari segi nilai dia jadi rituals jadi orang-orang itu dia boleh hafal tetapi dia tidak menterjemahkan dari segi uh, sikap dia sekolah yang menyebabkan masih lagi uh, bertindak uh, yang kurang waras uh, ada cadangan tentang CCTV uh, kita oleh kerana tekanan masyarakat dan merasa kekebimbangan anak-anak mereka uh, bersetuju, sekarang kita dah merusakan kelulusan 5 juta ringgit untuk memasangkan CCTV di sekolah pilihan dulu kemudian kaunseling ditambah dan kaunseling seperti mana juga disebut kaunseling guru ini tidak seperti trained, qualified, certified counselors. itu juga telah ditimbangkan dan pembantu warden asrama termasuk veteran tentera yang harus diambil secara yang lebih kemas kemudian yang lain tu smart support system semua yang dah sebahagiannya ditekankan oleh jawab oleh Menteri Pendidikan sebelum ini tapi saya percaya dalam hal ini mesti ada kesepakatan. Saya saya harap rakan-rakan yang berhormat kerana kita juga yang masuk golongan ibu bapa, kita juga pernah sama jadi pendidik uh, dan uh, oleh yang demikian kita harus cari kaedah yang lebih baik untuk menjernihkan suasana ini yang juga um, meng, merunsingkan. Baik, saya jemput Indra Mahkota. Uh, terima kasih. Uh, saya suka ayat yang amat berhormat tentang akhlak dan sebagainya. Uh, kurikulum persekolahan 2027 uh, sedang digubal. Saya harap kita bukan hanya bercakap soal karakter uh, tetapi kembali kepada akarnya yang sebenar, soal taklib dan uh, membina adab, yakni disiplin jasad akal dan roh ni guru kita lah Said Naqib Al-Atas sebab karakter tu dia boleh berubah-ubah baru-baru ini seramai 19 orang ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional membuat satu sidang media dan mencadangkan tiga perkara semalam terima kasihlah yang berhormat menteri pun menerima satu memorandum make school a safer place itu proaktif menteri Tiga perkara ni yang berhormat. Satu, Soal jawatan kuasa keselamatan dan kesejahteraan murid sekolah, tak kira lah apa namanya, tetapi lebih structured lah. Uh, tadi yang, yang Mbak-Mak sebut kerjasama, benar kerjasama itu memang ada, tapi supaya dia lebih structured, uh, tak boleh pula orang luar masuk tak tentu pasal mengajar cikgu dan sebagainya. Jadi uh, lebih structured, ada dia punya terms of reference. Kedua ialah uh, latihan khas untuk guru, warden dan pengawas juga ada masa pengawas juga perlu diberi latihan terutama kalau pengawas yang menjaga hostel, asrama dan sebagainya dan yang ketiga, yang ini mungkin boleh juga dibuat dengan cepat mereka yang masuk ke sekolah yang bertugas, mungkin tak melibatkan guru sebab guru terlatih pengawal keselamatan pekerja kebersihan pekerja kantin adakah perlu agaknya ada satu tapisan betul dan mereka ni ada sijil kelayakan khas tak kira lah apa namanya sekurang-kurangnya kita menapis dari segi keselamatan psikologi mereka dan akhir sekali ini keadilan untuk mangsa dan keluarga mangsa kita ada kemalangan-kemalangan yang membawa kematian atau fatal accident dan kita ada undang-undang civil yang boleh memberi ganti rugi kesedihan. Damages for bereavement. Jadi adakah kerajaan sama ada nak guna undang-undang sedia ada atau undang-undang baru. Sekarang ini uh, pampasannya lebih kurang 30 ribu. Dulu 10, sekarang 30 mungkin nak ditingkatkan. Ini untuk uh, apa namanya uh, kebajikan uh, mangsa dan uh, bukan mangsa lah, mangsa dan meninggal keluarga mangsa masih baik silakan Abang Menteri pemunya <coughs> cadangan untuk keselamatan lebih structured saya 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 fikir Kementerian Pendidikan uh, harus liti memang sekarang ada tapi untuk uh, perkemaskan dengan uh, parameters dan sistem of reference yang lebih teratur saya setuju tentang um, um, latihan khas memang diputuskan dan uh, termasuk counselors warden pengawas telah diputuskan untuk mengadakan latihan khas untuk uh, mereka Uh, tentang pekerja uh, ini cadangan baru sebenarnya kerana uh, tukang cuci dan sebagainya itu harus at least kalaupun tidak ada sijil tapi kongkongnya ada pendedahan tanggungjawab mereka dan sebagainya kerana ada kes di mana warden atau penjaga juga terlibat dalam kes-kes jenayah uh, terhadap pelajar termasuk jenayah seksual soal ganti rugi setakat ini kita rasa memadai tapi kalau ada kes-kes tertentu mana ada kes di mana anak OKU di Pulau Pinang tu di dera jadi mungkin ada kes-kes tertentu yang boleh ditingkatkan uh, jumlah ganti uh, ataupun apa uh, bayaran uh, pada panggil sagu hati sebagainya jadi itu pampasan itu uh, insyaallah kita boleh pertimbangkan persetakan ini kita rasa memadai yang pentingnya ialah uh, memberikan kemudahan kepada mereka balik uh, dan jaminan kepada anak-anak dia keluarga selain daripada pampasan. Terima kasih. Baik. Terima kasih. Saya jemput Jerutong. Terima kasih uh, Tansri uh, berkenaan dengan uh, masalah yang berlaku di sekolah. Saya mendengar uh, makluman yang diberikan oleh Yamat Muhammad Tambun berkenaan dengan langkah-langkah yang bakal diambil bagi mengatasi masalah yang berlaku di sekolah. Uh, dalam perbahasan ada ramai ahli-ahli parlimen yang telah mencadangkan untuk guru-guru diberikan budi bicara untuk merotan. Adakah uh, kerajaan akan mempertimbangkan uh, cadangan ini di mana budi bicara diberikan masa kita di, di zaman sekolah dulu merotan merupakan salah satu perkara yang mendisiplinkan kita dan tidak akan uh, tidak ada ibu bapa yang akan mengadu malahan bila malah kita balik beritahu kepada ayah dan ibu kita juga akan dirotan kerana kita bertindak dengan cara uh, yang tidak uh, tidak berdisiplin uh, malahan sekarang sekarang ada ibu bapa yang telah membuat laporan polis soalan kedua saya bagaimanakah uh, apakah yang akan berlaku kepada dua guru-guru uh, sekolah di sekolah menengah jenis kebangsaan Chong Hua Confucian di Pulau Pinang yang telah dituduh di mahkamah kerana merotan dan mendisiplinkan kanak-kanak tersebut murid-murid tersebut di di bilik disiplin. Tetapi bila ada aduan dibuat, mereka dituduh di bawah seksyen 324. Adakah kerajaan akan mempertimbangkan menarik balik pertuduhan? Karena mereka bakal sekiranya didapati bersalah bakal menghadapi hukuman 10 tahun penjara termasuk sebatan. Dan akhir sekali, adakah kerajaan serius untuk mempertimbangkan melarang penggunaan handphone dan media sosial kepada murid-murid sekolah di bawah 16 tahun? mohon penjelasan. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih, Perdana Menteri. Tu cakap dengan pengalaman kerana dia pun pernah kena gotan saya rasa tengok gaya dia memang. Soal <laughs> <Maik>. So, eh, <laughs> mama, ni Google off the record. Tan Sri dan Betua Soal rotan rutan pandangan pribadi saya setelah suarakan harus dikembalikan. Tapi dengan cara-cara ketat bukan public caning ya rotan mungkin di, di, di tangan bukan bagi kelonggaran sepenuhnya saya pernah uh, jadi guru dan saya ingat puluhan anak-anak saya dah rotan tapi di tangan ya dan uh, tentunya tidak tidak terlalu sangat nampak penderaannya tapi ada juga pandangan umpamanya daripada kumpulan-kumpulan hak asasi yang merasa ini ter termasuk dalam kategori penderaan anak-anak jadi saya faham kontroversi itu tetapi uh, banyak saya ingat ramai pendidik, dan ibu bapa merasakan ada keperluan uh, tapi dengan syarat-syarat yang ketat uh, dan ditugaskan guru tertentu dan uh, di bilik khas, bilik disiplin uh, dan berapa maksimalah rotannya. Jadi adalah beberapa peraturan. Jadi saya tidak fikir ibu bapa harus terlalu bimbang. Kerana anak-anak ni kenakalan anak-anak uh, ni suatu perkara yang biasa. Tapi ada kadang, bila dia bel, uh, langgar uh, apa peraturan yang agak berlebihan, tentunya harus ada hukuman. Tapi ini secara pandangan bukan dasar kerajaan. Saya rasa, saya percaya harus di, dipertimbangkan, diperhalusi dan dibat urus dengan semua pihak uh, yang akan dikendali oleh Menteri Pendidikan sebelum kita mengutamakan. Saya hanya bagi pandangan pribadi kerana saya fikir tidak ada bukanlah dia masuk kategori penderaan eh, rakan-rakan suhakam itu bagi pandangan agak keras menolak sebarang eh, apa, tindakan yang agak eh, penderaan. Eh, tapi oleh itu kita kena bincang dengan semua. Mengenai apa yang berlaku di sekolah menengah Chung Hua yang eh, Muhammad Jelutong, itu perkara ini sedang eh, dalam tindakan mahkamah. Cuma saya nak beritahu di sini, kebetulan dari laporan yang diperoleh, anak seorang anak itu orang auti, autisme. Jadi kalau begitu keadaannya agak mungkin beda sikit. Tapi eloklah kita ikut faktanya, saya tidak harus komen lebih daripada itu. Tetapi kalau katalah kes itu kes yang agak ringan, yang terlibat dalam apa yang kita bincangkan, maka tentunya saya, eh, pihak pendakwa raya boleh eh, menilai semula sama ada untuk meringankan tuduhan itu. Eh, kerana kita sekarang sedang kita juga sedar dari segi konsensus yang tengah dalam perdebatan kebanyakan di parlimen yang suara kepandangan harus ada satu bentuk penderaan walaupun dengan kaedah dan syarat yang ketat soal media sosial telah kita suarakan pandangan kita tapi sehingga kita boleh mengutamakan media sosial banyak negara sudah pun memulakan sama ada di umur 14 ada 15 dan 16 ada diluruskan dengan syarat ada yang membatas hak sama sekali uh, tapi ini pun mengundang banyak uh, uh, bantahan dia bukan mengharamkan telefon ya tapi dia mengharamkan media sosial dan penggunaannya di sekolah melainkan di pagar sekolah kemudian uh, kalau guna telefon dia ada juga masalah bukan sahaja media sosial tapi juga gaming itu tidak melulu ke media sosial Ada teks terus jadi uh, juga merujuk kepada pedofil uh, dan juga merujuk kepada perjudian. Jadi ini uh, sedang diteliti tapi saya sekali lagi cenderung bahawa negara ni kalau kita nak pertahankan soal nilai jadi dalam kata sebut bahawa kita dalam falsafah pendidikan itu tak boleh lari daripada semangat adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ya bahawa ilmu kecanggihan tapi tak boleh lari daripada persoalan adab dan akhlak jadi kita ni bila kehilangan nilai yang menjadi begitu. Uh, saya pernah jumpa anak-anak yang terlibat dalam kes universiti pertahanan. Anak-anak tu baik di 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 Sungai Buloh penjara solat, tinggal baca Quran semua tapi sekali bila lalu saya tanya mengapa boleh jadi begini dia agak macam keadaan begitu kita bawa-bawa dengan budaya begitu. Uh, bayangkan boleh serika sahabat dia ya. Uh, dan ini bagi saya sudah sudah hilang kewarasan untuk memungkinkan begitu ya. jadi sebab itu harus ada didikan dari awal dari peringkat rendah untuk menghalang bagaimana anak-anak yang baik yang solat yang baca Quran yang jadi baik sungguh tetapi bagaimana boleh terbawa-bawa dengan budaya begitu dengan sahabat rakan-rakan dalam asrama saya juga tanya apa yang wadah dia buat, mengapa naib chancellernya tidak tahu. Bila ditanya ini budaya yang dilakukan selama bertahun-tahun. Sebab itu pertanggungjawaban itu harus menyeluruh. Kita sekarang kadang, -kadang kita hanya marah anak yang melakukan buli. Tapi kadang-kadang suasana persekitaran sekolah atau universiti kita kurang hiraukan. Jadi sebab itu kalau kita anggap meningkatkan kefahaman, kesedaran, pencerahan soal akhlak, nilai dan budaya, dia harus melihat seluruh sistem dan suasana pendidikan itu sendiri. Mas boleh? Speaker. Ya, saya mas. Silakan. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Terima kasih Abang Ahmad. Yang amat berhormat Tambun di atas jawapan tadi. Saya nak mengimbau balik pada tahun 1988 berlaku kes buli yang merupakan kes berprofil tinggi di mana mangsa uh, Allahyarham Syamudin Majid 17 tahun telah meninggal dunia setelah dipukul di dalam tandas di sekolah menengah di Selangor. Menteri Pendidikan ketika itu iaitu Yang Amat Berhormat sendiri pada waktu itu telah turun segera ke sekolah tersebut dan uh, berikutan daripada itu uh, hukuman rotan telah diperkatakan semula dan telah pun dibenarkan ataupun telah di disebut-sebut untuk dilaksanakan semula pada ketika itu dan menjadi penanda aras tindakan menteri pendidikan pada ketika itu uh, masa berlalu dan sekarang uh, ia kita berdepan dengan kis-kis seperti ini sekali lagi uh, apa yang saya nak tanya kepada Yang Berhormat Tambong ialah uh, apakah uh, yang Yang Berhormat Tambong setuju bahawa selain daripada isu pendidikan di dalam kelas environment ataupun suasana di sekolah itu sendiri membentuk uh, uh, pemerkasaan moral dan akhlak pelajar saya menyebut ini kerana pada uh, hari ini seolah-olah Uh, peraturan moral dan akhlak ini semakin longgar di mana salah seorang ahli parlimen dalam Dewan Rakyat ini membangkitkan penganjuran pesta arak di kawasan sekolah menengah kebangsaan St. Michael di Ipoh 27 September oleh Persatuan Alumni walaupun tidak melibatkan pelajar tetapi membenarkan arak masuk ke kawasan sekolah ini telah melanggar pekeliling ikhtisas KPM bilangan 3 tahun 2018 yang memak tambun bahwa kita bercakap tentang akhlak saya yakin bahawa kita setuju bahawa minuman keras tidak boleh masuk ke pagar sekolah jadi kita minta adakah boleh kerajaan bertegas dalam isu ini mana-mana pihak membawa minuman keras masuk ke sekolah perlu diambil tindakan dengan tegas dan segera dan juga adakah yang Maud Muhammad Tambun uh, perlu melihat balik bagaimana uh, Pekeliling ataupun Arhan supaya MP MP pembangkang ini Ahli-ahli aduan undangan negeri pembangkang. SKU-SKU kerajaan negeri tidak boleh terlibat dengan sebarang urusan di sekolah milik uh, di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Kita halang ahli-ahli politik yang dipilih oleh rakyat. Kami tidak tahu apa yang berlaku di dalam pagar sekolah. Nak berurusan walaupun apa jua urusan dengan sekolah itu tidak dibenarkan oleh kementerian alih-alih timbul isu buli dan sebagainya hatta nak bagi sumbangan pun tak boleh seolah-olah kami ini berbahaya dan memberikan ancaman kepada pihak uh, sekolah di era reformasi yang amat-amat tambun ini kalau boleh kalau peraturan ini dapat kita kita longgarkan daya amat-amat tambun menjadi pelopor kepada kebebasan alih-alih politik untuk terlibat dengan sekolah saya rasa ini akan menjadi catatan sejarah terima kasih yang amat-amat tambun Terima kasih Pak Zain Mas. Saya ucap terima kasih sebab kena ucapan yang bernas dan tenang. Jarang saya dengar macam ni. 1988 tu saya tadi um, rojok sebentar. Kerana perkara ini bukan perkara baru dan sekolah menengah ceras tak salah saya ni. Itu uh, kejadian yang sangat serius ya. Terkenal kepada kegiatan gangsterism, buli yang parah dan dibiarkan sekian lama. Sebab itu pada ketika itu mungkin suasana lebih agak lain. Mem um, masa itu uh, uh, pemerintahan uh, UMNO BN tu kuat, pembangkang tak ramai. Jadi dah sosial media pun. Media sosial pun tidak ada. Jadi uh, saya ambil sikap yang agak sangat keras. Guru uh, pengetua, guru disiplin Uh, dan guru kelas itu saya minta tukar serta-merta. Uh, kemudian keesokan yang belai saya pergi saya bagi amaran kalau tidak ada perubahan dari segi disiplin kebersihan saya akan tutup sekolah. Tentunya menteri tidak ada hak tutup sekolah. Aku tutup sekolah segi ibu pelajar nak pergi ke mana? Uh, tapi masa itu media sosial tidak ada jadi orang tenang sikit. Tetapi umumnya ibu bapa senang. Ya. Tetapi kita ucap tahniah kerana maknanya anak-anak ini betul yang Muhammad. Kalau ditekankan soal disiplin, nilai, akhlak dan diberi kesedaran, itu akhir tahun kalau lihat balik keputusan dia itu terbaik yang pernah dicapai. Ya, tapi setelah kita beri amaran yang keras Dua minggu berikutnya bila saya pergi Sekolah itu menukar wajah Bersih Anak-anak seratus peratus datang Ikut waktu Awal tujuh setengah Semua masuk Maknanya kalau disiplin itu dijaga dari awal, dan betul persekitaran dia. Dia bukan bukan soal uh, guru dengan pelajar. Dia, peraturan keseluruhannya dengan tegas. Tapi seperti yang saya sebut, masyarakat pada masa itu lebih lebih senang menerima peraturan begini dan keadaan mungkin lebih rumit sekarang. Tapi saya saya percaya soal ini adalah soal nilai dan soal akhlak. Maknanya bagi negara Malaysia, sementara kita bicara soal digital, AI, new technology, peralihan tenaga, saya bimbang kalau kita remehkan soal nilai, soal akhlak, soal pendidikan bagi masyarakat Islam Pendidikan Islam dan yang lain itu mungkin pendidikan akhlak dan moral. Dan ini juga ditekankan sebab tu rangkap yang saya ada bangkitkan selalu dalam menggapai yang di langit kita mesti mengakar ke bumi dan mengakar soal nilai dan akhlak dan ada positifnya bila kita ada perbahasan daripada semua rakan, -rakan ya baik kerajaan atau pembangkang semua melahirkan kebimbangan tentang uh, budaya di sekolah sikap anak-anak kadang lebih cerdik lebih pintar tetapi lebih rendah uh, moral dan akhlak dan uh, kita harus teliti semua ini secara menyeluruh yang keduanya tentang Pesta Arak, saya setuju. Suasana sekolah itu mesti mengelakkan daripada, walaupun selepas sekolah, Dewan Sekolah, pandangan saya, tidak harus digunakan untuk kegiatan-kegiatan yang melanggar peraturan dan resmi sekolah. Kerana walaupun dikatakan ini disewa oleh badan bebas, umpamanya, dan ada arah, ada perjudian, ini bukan mendidik anak-anak. Jadi berlanggar konsep dan falsafah pendidikan kita sendiri. Ya. Jadi saya setuju. Malah Menteri Pendidikan telah bawa uh, saya tentang hal ini beberapa bulan yang lalu menyatakan bahawa harus diperketatkan. Tapi kita nak minta rakan-rakan kita kadang-kadang bukan Islam dia salah faham. Bukan kita nak larang hak dia. Tetapi sekolah ni daripada sekolah. Sekolah ini tempat didikan ilmu dan moral, dan nilai. Dan kalau kita izinkan sedikit tebisan ala perjudian atau ala yang ditolak di, uh, dalam persoalan, uh, persoalan sekolah. Saya minta rakan-rakan kita bukan Islam juga faham. Ini sekolah. Masuk sekolah-sekolah bukan Islam. Kita anak-anak bukan Islam bukan diajar daripada kecil untuk minum arak. Atau berjudi. Jadi budaya itu mesti budaya Malaysia keseluruhannya. Di luar itu soalan mereka. Hak mereka tidak langsung kita nak pertikai. Dia buatlah di dewan lain. Itu pandangan saya dan saya rasa Kementerian Pendidikan sekarang meneliti supaya peraturan-peraturan ini dia. Bagaimana tentang sekolah itu sekolah swasta? Sekolah yang bukan milik rakyat. Itu ada masalah sedikit dia. Ada lihat bagaimana setakat mana had bidang kuasa kerajaan. Tetapi kalau sekolah milik kerajaan, saya tidak fikir kita harus melanggar Prinsip-prinsip ini. Saya percaya di kalangan saya di sini ada juga kebimbang, kebimbangan. Nampak kita tak memaksa nilai dan pandangan Islam. Tapi ini bukan, bukan uh, maksud saya begitu. Maksud saya ialah melihat konsep dan falsafah pendidikan. Apakah pendidikan ini sekadar menimba ilmu, kecanggihan ilmu, kepintaran ilmu, ataupun membina, membentuk manusia? Nilai manusiawi ini. Kalau nilai manusia, saya percaya kita ada konsensus. Ada yang boleh dibolehkan, ada yang harus dilarang. Jadi saya cenderung untuk tidak membenarkan pesta-pesta sebetul itu termasuk pesta-pesta pesta-pesta uh, kerajaan sama ada selepas atau sebelum seperti yang berlaku baru ini tentang majlis kerajaan. Saya lihat peraturan-peraturannya dan daripada dulu 2002, 2018 peraturannya sama semua yang nak masuk ke sekolah mesti mendapat kebenaran baru-baru ini ada kes menteri uh, diminta kebenaran daripada PPD tidak boleh masuk sekolah baru-baru ini, tapi tentunya saya maklumkan ke menteri, patut juga beri makluman awal sama ada PPD apa, ataupun uh, Kementerian Pendidikan atau pejabat menteri. Jadi ini harus terpakai untuk semua. Harus jaga, kawal sekolah itu um, untuk siapa. Jadi saya nak beritahu ni, rekod memang betul. Ada seorang menteri yang tidak dibenarkan kerana tidak ada kebenaran dari uh, sekolah ataupun dari pejabat uh, pendidikan daerah. Jadi saya ingat ini yang memang Pak terpakai untuk semua, uh, untuk menteri dan juga untuk Pasir Mas kalau nak masuk minta kebenaran dulu. Baik, terima kasih. Yang Mama sekarang tamalah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan menteri.